Okay geng, sambung projek Wira Grant aku ni. So masa aku bawa kereta kan, aku perasan masa aku tukar gear kan, pertukaran gear dia tak smooth tau. Mungkin perasaan aku je kot. So bila aku balik, aku saja test semula. Betul lah, dia rasa tak smooth macam sebelum ni. Boleh rasa perbezaan dia. So aku tanpa banyak cerita, aku pun check lah dekat enjin. Apa kat handnya koma. So bila dia dah check tu, rupa-rupanya gear lever bush sudah barai weh. Tengok banyak gila free play dia. Tapi atas ni masih lagi okey lagi. So ni aku rekod nak tengok macam mana dia bergerak kan. Boleh nampak dekat situ, memang ada banyak free playnya. So jom tukar gear lever bush yang baru. Aku guna ni geng. Material dia alloy geng. Aku beli ni sebab ramai saja suruh pakai yang ni terus. So jom pasang gear lever bush alloy ni. First sekali aku cabut dulu kedua-dua pin yang ada dekat gear lever kat kereta ni. Lepas tu aku cabutkan dari gearbox tu. Yang belah bawah ni aku tolak je pakai screwdriver. Senang je nak buka. Yelah sebab dah barai kan. Okey tanggal dah. Yang atas ni pula agak susah weh. So aku potong je tepi dia. Dia senang nak cabut. Lagi aku memang nak gantikan yang baru kan. Okey tengok ni. Ni atas dan ni yang bawah geng. Memang dah hancur teruk. So jom gantikan dengan bush alloy yang baru ni. So inilah apa yang aku dapat. First aku ambil grease dan taruh dekat bush ni. Sekeliling dia bagi rata elok. Lepas aku masukkan dekat lever dia dan pasang holder dia tu. Holder dia ni aku guna pelayar je biar senang nak masukkan. Settle tu sambungkan dekat gearbox tu dan kasih lap cun-cun sikit. Dan pasang klip yang baru. Mudah saja. Lepas tu buat dekat lagi satu pula. Step yang sama juga. Mudah saja geng. Ni nenek aku pun boleh buat ni. So siap dah geng pasang gear lever bush yang baru. So ni aku try test main gear. Macam dah tak ada free play kan. Mantap. Baru shock nak layan 3 pedal. So gang, settle dah tukar gear lever bush dekat Wira Grant aku ni. Jangan lupa follow aku untuk update seterusnya. Okay done.